Nama saya Najibah binti Muhammad mengajar biologi di Sekolah Menengah Terkemamu Besut Terengganu. Hari ini saya akan mengajar biologi untuk tajuk di 4, bab 7 iaitu pengkolonian paya bakau. Berdasarkan pengalaman saya mengajar biologi, saya dapati murid-murid saya sangat sukar ya untuk Memahami tajuk ini, walaupun tajuk ini berkaitan dengan persekitaran mereka. Ya. Sebab saya sedar bukan semua pelajar saya terdedah kepada persekitaran pantai. Jadi saya telah mengambil uh, daya usaha dengan memantau pantai-pantai di sekitar besut untuk membawa pelajar saya. Baiklah, murid-murid, uh, cikgu uh, yakin murid-murid sudah pun menjalankan sesi perbincangan dalam kumpulan masing-masing. Uh, jadi uh, cikgu jemput ya salah seorang wakil kumpulan untuk uh, membentang ya hasil daripada perbincangan kamu. Uh, cikgu jemput kumpulan R dahulu ya untuk membincangkan jawapan-jawapan uh, bagi bahagian A. Apakah spesies pokok bayu bakau yang hidup di kawasan ini? Avicenia SP dan Soneretia SP. Dua, apakah ciri-ciri yang ada pada Avicenia SP yang menyebabkan spesies ini boleh tumbuh dengan subur di sini? Iaitu sistem akar yang meluas. Ia membantu pokok ini memerangkap lebih banyak lumpur, tanah selut dan bahan organik daripada tumbuhan mereput yang dibawa oleh air pasang ke tebing. Tiga, ada lukisan pasal biji benih struktur biji benih pokok abisinya sp. Akar meluas ialah lentisa. Ini contoh lagi lentisa. Dua, akar peniumatofor. Penium Tiga, satu biji benih bagi pokok biji benih pokok abis ini SP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan me mewakili kumpulan saya iaitu kumpulan S untuk membentangkan bahagian B. Apakah spesies pokok paya bakau yang hidup di kawasan ini? Spesies pokok paya bakau yang hidup di kawasan ini ialah Sonneratia sp. Berikan dua sebab abiosis yang menyebabkan spesies yang dinyatakan dalam soalan empat dapat hidup dengan subur. EBIOSIS yang pertama ialah bahan organik. Bahan ini memberikan nutrien kepada pokok Sonneratia SP yang disebut tadi. Yang kedua ialah tanah yang berlumpur. Pemendapan lumpur secara beransur-ansur di kawasan ini menyebabkan keadaan tanah berubah menjadi pantai yang lebih kering, lebih tinggi dan lebih padat. Maka Sonneratia SP akan disesarkan secara beransur-ansur oleh spesies pokok bakau iaitu Rhizophora SP. Seterusnya saya akan mewakili kumpulan T untuk membentangkan bahagian C. Apakah keistimewaan pada spesies pokok bakau Rhizophora sp di sini? Pokok Rhizophora mempunyai akar jangkang. Apakah struktur akar yang ada pada spesies ini yang membolehkan spesies ini memandiri di habitat ini? Akar yang berselirat untuk menyokong spesies ini dalam tanah yang berlumpur. Seterusnya, apakah kelebihan akar jangkang bagi spesies ini? Uh, ia memerangkap mem mem lebih banyak lumpur uh, dan sampah sarap. Yang kedua, spesies Zoophora sp yang sudah tua akan menghasilkan uh, humus apabila ia sudah mati dan mereput. Seterusnya, lakarkan struktur akar jangkang dan pneumatophore bagi spesies di habitat ini. Ini merupakan akar jangkang dan yang keluar daripada lumpur ini merupakan akar piumatofor. Saya mewakili kumpulan U akan membentangkan bahagian D. Pokok bakau di kawasan ini terdiri daripada spesies Bruguera sp. Apakah nama struktur akar bagi pokok bakau spesies ini? Nama struktur akar bagi pokok bakau spesies ini ialah akar bane. Ia untuk sokongan dan pneumatofor berbentuk lutut untuk pertukaran gas lukiskan struktur tersebut. Rakan-rakan boleh lihat lukisan yang telah saya lukis ini. Ini merupakan akabane dan ini merupakan pneumatofor berbentuk lutut. Baiklah, murid-murid. Cikgu sambung ya pembentangan tadi. Kita lihat bahagian uh, D. Lokasinya di pantai dalam Ru. Perubahan persekitaran yang berlaku secara berterusan menyebabkan tanah di pantai lama kelamaan menyerupai struktur tanah di daratan. Okey, dah datang jawapannya. Ya. Keadaan ini lebih sesuai untuk pokok seperti nifa, fructicans dan pandanus SP. Ingat ya, bila pelajar bagi contoh kepada sesuatu nama tumbuhan, uh, mesti ada SP. SP ini merujuk kepada spesies. Uh, kita dah belajar tentang tajuk penamaan nama saintifik kan? pokok daratan yang lain akan tumbuh dan sesaran terus berlaku. Sesaran maknanya menyingkirkan tumbuhan yang asal ya. Sesaran terus berlaku hingga akhirnya hutan hujan tropika terbentuk. Okey, pembentukan hutan hujan tropika merupakan komuniti klimaks bagi keseluruhan proses sesaran paya bakau. Baiklah. Uh, ini adalah pelajaran tingkatan 4 ya. Bila kamu naik tingkatan 5 nanti, kita akan guna poin terutama 17 18 itu ya. Bagaimana pokok-pokok tumbuhan peringkat tinggi termasuk dalam kumpulan angiosperm dan bagaimana keadaan hutan ya, kanopi hutan. Jika kamu pernah pergi camping uh, ya, kamu perasan tak semasa kamu bergerak dalam hutan ada pokok-pokok kecil tak? ada. Adakah pokok-pokok kecil tu mengganggu kamu berjalan dalam hutan itu? Ada. Adakah keseluruhan? Ada. Tidak ya. Bila kita tengok uh, hutan itu sangat panas atau redup? Kenapa redup? Pokok-pokok uh, yang besar ya menguasai kanopi hutan. Pokok-pokok besar itulah kita panggil hutan hujan tropika ya termasuk dalam community climax. Okay. Baiklah sekarang kita lihat pula kepada maksud ya pelajar telah pun belajar bagaimana kita pergi ke tapak yang banyak selut banyak lumpur banyak air itu air laut yang dibawa melalui ombak ya dan di situ pada asalnya tidak ada spesies pun tapi lama-lama ada spesies baru yang kita panggil spesies perintis ya spesies perintis ni dia mengkoloni menguasai kawasan itu dan membentuk hutan paya bakau dari spesies Avicinia sp dan juga Sonneratia sp. Ini kita panggil proses pengkolonian. Ya. Jadi pelajar kena tahu apakah takrif proses pengkolonian. Okey, siapa nak cuba bagi takrif? Okey, uh, Syamilah. Pengkolonian ialah proses di mana organisma hidup menakluki kawasan baru yang belum pernah ditakluk oleh organisma lain. Okey, bagus ya. Jadi cikgu rasa uh, sangat uh, gembira ya. Nampaknya kamu sangat boleh jawab dengan mudah ya. Baiklah. Uh, sekarang uh, cuba uh, buka lampiran kerja dua. Itu merupakan lampiran untuk penilaian. Uh, sekarang kamu boleh jawab ya sama ada secara kumpulan atau individu tapi sekarang cikgu lebih suka kamu jawab dalam bentuk individu ya sebab kita nak uji setakat mana kita faham tentang topik yang telah kita belajar dalam sesi ini. cikgu bagi masa 5 minit ya boleh buat sekarang Saya mengambil masa lima minit ya untuk pelajar menyiapkan lembaran kerja dua kerana saya mahu menguji pelajar ya menjawab soalan itu uh, dengan cepat dan pantas. Baiklah pelajar, cikgu rasa kamu sudah pun uh, selesai uh, melengkapkan lampiran kerja dua. Uh, sekarang kita tengok sama-sama jawapannya. Pelajar boleh uh, periksa ya. di Proses pembentukan koloni baru dalam habitat baru disebut sebagai pengkolonian. Betul. Proses penyasar akan uh, menggantikan spesies uh, dominan dalam satu habitat semasa sesaran juga betul. Proses penyasar bagi tumbuhan terapung semasa proses pengkolonian dan sesaran di kolam di kolam ialah tumbuhan tenggelam. Ya ini tajuk lepas ya. Kita dah belajar tajuk lepas saja cikgu masukkan uh, nak uji kamu sama ada masih ingat atau belum. Jadi jawapan dia adalah uh, salah kan? Komuniti berserta persekitarannya... ...mewujudkan suatu ekosistem. Betul? Spesies dominat adalah spesies... ...yang terdapat paling banyak populasi... ...dalam sesuatu komuniti. Uh, cikgu nak... Uh, ...populasi dan komuniti. Populasi komuniti ini... ...kamu dah belajar semasa menengah rendah. Apa dia populasi? Apa dia komuniti? Kalau cikgu... Uh, kata di sawah padi ya, uh, bukan di padang rumput. Kita ada haiwan apa di padang rumput? Belalang yang besar-besar yang awak nampak. Uh, tentulah haiwan yang makan rumput. Lembu. Lagi satu lagi, kambing ya. Jadi apa kata arif populasi? Satu atau lebih kambing? Lebih. Satu atau lebih lembu? lebih. Okey, sekarang kat padang rumput tadi ada kambing, ada lembu, semua lebih. Jadi populasi kambing, populasi lembu. Okey, kat situ juga ada faktor ecosis. Maka kita kata populasi kambing, populasi lembu membentuk satu komuniti. Itu pengetahuan sedia ada kamu yang patut kamu ingat. Okey. Okey, kolam sebabkan keadaan tanah dasar kolam semakin keras. Salah. Di paya bakau spesies perintisnya ialah Rhizophora sp dan Brugera sp juga salah. Okey, tentulah salah yang tu ya. Spesies Avicinia SP terdapat di muara sungai yang terlindung. Salah. Baiklah, negara kita sebenarnya negara yang berbentuk seolah-olah seperti tanjung kan kalau buat peta Malaysia ya. Dan sebahagian besar peta, uh, pantai pantai di Malaysia dipenuhi oleh hutan-hutan paya bakau ya. Okey, kita lihat uh, di skrin ini menunjukkan taburan hutan paya bakau yang telah dibuat kajian pada kawasan Selat Melaka. Okey, kita lihat yang warna hitam ni tebing berlumpur. Ini dia. Okey. Ya ini? Abisinya. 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 Ini lumpur ya. Lumpur ini telah mengalami penyesuaian di bahagian atas ni menyebabkan abisinya SP boleh tumbuh dengan bagusnya. Kemudian kita lihat yang kedua, ya ini ya. Soneretia berada di bahagian muara sungai. Uh, jauh daripada empasan ombak ya. Muka sini spesies Avicinia dan yang ini pula spesies Soneretia. Jadi kita lihat kebanyakan tadi sebahagian besarnya dipenuhi oleh spesies Soneretia ya dan uh, Rhizophora. Rhizophora. Bila kita pergi kita berada di tapak Rhizophora tadi, kita nampak tak pantai? Tak nampak ya. Sebab itulah Rhizophora ni berada di bahagian uh, yang agak jauh ya. Dan barang kerja dua tu bukan saja untuk mencari ya, uh, tahap mana kefahaman pelajar secara personal, saya juga uh, mengesan pengetahuan lalu. Sebab sebelum pelajar pergi ke Paya Bakau, dia telah belajar sesaran kolam. Sebab itu saya masukkan sedikit soalan sesaran kolam. Nak tahu mereka masih ingat atau tidak. Uh, jadi untuk tajuk ini, uh, Cikgu rasa kita sudah sampai ke penghujung. cuma cikgu nak bagi satu lagi tugasan untuk kamu siapkan di rumah iaitu membuat satu carta alir ya. Buat kawasan pantai, kawasan berakhir dengan daratan dan tunjukkan fasa-fasa ya daripada spesies koloni iaitu spesies perintis diikuti dengan pokok-pokok yang akan sesarkan iaitu kumpulan Uh, sonaretia, Brugera, uh, rhizophora, Brugera, community climax dan berakhir dengan hutan hujan tropika. Dan cikgu nak buat uh, cikgu nak buat dalam bentuk cetak alih menggunakan uh, konsep peta aiting. Saya memberi latihan lanjutan ya sebagai kerja rumah tu uh, kerana ya, untuk memastikan pelajar-pelajar uh, saya atau murid-murid saya membuat ulang kaji di rumah ya. Uh, ulang kaji ni penting bagi memantapkan pemahaman mereka berakhirlah perbincangan kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.